Flash bomb! Flash bomb! Flash bomb! Oh. Flash bomb! Flash bomb! Kill! Ah! Flash bomb! Flash bomb! Flash bomb! Flash bomb! Flash bomb! Flash bomb! Double kill! Flash bomb! Kill.
Flash bomb. Flash bomb. Flash bomb. Flash bomb. Flash bomb. Flash bomb. Double kill. Flash bomb. Flash bomb. Flash bomb. Flash bomb. Flash bomb.
Flash bomb. Flash bomb. Double kill. Multi kill. Flash bomb. Flash bomb. Double kill. Flash bomb. Flash bomb.